That's my chair, one, two. You're, you're listening to OK Let's Go. Let's go. Happy now or not? Happy one Podcast in Singapore. Podcast ini dibawakan khas Perdana oleh teman-teman kami Di Hijama Associates The leading choice of therapy Bagi mereka yang nak dapatkan khidmat dari Hijama Maksudnya Kalau nak urut di rumah anda sendiri Okey je orang akan datang Dan uh, untuk buat temujanji Boleh hubungi mereka Di IG dan, dan uh, juga Whatsapp <laughs> yeah. Whatsapp dan mereka 93245513 Dan juga Instagram mereka Hijama.associates Nama mereka semakin meletup eh Nampak bila ada tayangan Perdana kat Singapura ni hmm. Dan ada dia punya logo kat sana Of course Bang <laughs> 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 but right now it's on to the show. Let's go. <laughs> Selamat kembali ke podcast OK Let's Go. Yeah, back, Dan bagi guys. Mereka yang sedang uh, menyaksikan saya, Zai Ismail. <laughs> kita okay, intro balik, intro balik. <laughs> In intro lah. Dan kita bersama dengan Shaizi Sam dalam studio. What's up, man? Yeah, yeah. Exactly. Okay. okay. Thanks. Dan uh, uh, ini ini kena kan Niza. Uh, Niza kena luar. Uh, Sam, big fan. Dan uh, uh, apa yang anda lakukan. All your films, meletup gila. Alhamdulillah, thank you so much. And the best thing uh. is that walaupun macam ada nuansa uh, perbualan dekat sana, di sini boleh really faham tau. Mm. You oh. know, it's like, sometimes you think like, Mas Iqbal susah ke nak faham dia punya telur dan semua. Ya, yeah, ya, yeah, yeah. It's no difference. Oh, boleh. Lawak dia, it cuts across. Of course, man. <laughs> Fantastic. Of course, of course. Dan uh, juga, kalau sebut kenaan dengan filem, mm. mati yang lain like ask adalah perkenaan dengan duit. Ya, ya, ya. Best. Yeah. Selagi kalau kita tengok macam kita, eh, Kalau kau nak open tau, uh, Sam, uh, Sam. Kalau huh. kau nak open lah. Boleh, boleh. Ha, eh, kalau mm. tak nak tak apa. Yeah. Yeah. Dalam tujuh hari, berapa juta. Dalam sepuluh hari, berapa juta. Mm. And then it's like, uh, this is written by an editorial kat Malaysia. Mm. Dia cakap, dia boleh. Tak mustahil kalau polis Ibu 3 Arhan Syafiq Yusof ni boleh mencatatkan kutipan box office sehingga 100 juta ringgit Amin. Ish. sebab dalam tempoh 12 Allah. hari tayangan sahaja ha? Uh -huh. dia dah pecah panggung terkini sebanyak 41.3 juta ringgit ni dah, ni dah beat hmm. Mak Kilau ke apa ni? belum okay. belum. Uh, belum, ah, belum, belum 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 oh. belum oh. Uh, Mak Kilar berapa? Mak Kilar oh, 100 uh, eh. Almost 100 <laughs> lah 100, 100. 100. Oh, Tapi 100. fastest rising ke? Uh, I'm not sure about that. Uh, tapi uh. dia dia saing-saing gitu lah. Saing-saing gitu. Shh. Ah, macam so so sebelum kata? ni eh memang uh. tak pernah fikir lah dia nak pergi collect berapa, filem nak collect berapa. Ke, uh. Tapi dia punya pergi ni lain macam. This is like a phenomena. Mm. Memang mm. memang benda yang fenomenallah mm. kan. Mm. Uh, so that's when we realise that Eh Filem kita bukannya mustahil nak pergi sampai 100 juta. Yeah. Dah pernah orang buat. Yeah. Why don't we try and pray insyaAllah allah kita kita fokus mm. and mungkin kita boleh sampai ke situ kan? Damn, okay. So that's why kita orang semua macam we have to push this all out. Kau kau ada kurikuri tak? Macam uh, tadi kau cakap <laughs> ada yang dah sampai 100,000 uh, 100 million. Okey. <laughs> Filem apa? Filem apa yang kau pernah dengar yang macam oh dah cecah ataupun lebih daripada itu? Uh, Mat Kilau lah. Oh Mat Kilau yang lah. macam is the Yes, yes. Uh, benchmark lah yang uh, nak kena bila. Betul beat betul. Lah. betul. Right, Tapi sebagai nah. sebagai pelakon Sam, kenapa hmm. engkau happy Sam? Engkau dibayar talent fee sahaja ke atau <laughs> yang yang, yang lu fikir sendiri? Ah, <laughs> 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 oh, tak adalah dia, dia macam ini, dia macam ini. Ada kena. Kena, sebab apa? Sebab kita hmm. orang Singapore ni kita tak hmm. adalah buat filem macam gitu kan. Yeah, Jadi yeah, kita yeah. pun tak faham macam mana dia punya how this this thing works. Berapa okay. lah pungutan box office ni? buat filem apa je. Okay Uh, dia dia filem ni it's a business lah. Hmm. Business is is about uh, apa orang kata negotiation. Right. eh? So you negotiate. Dia tak ada dia tak ada fine lines yang macam okay business kau kena ikut macam ni. Filem kau kena ikut macam ni tidak. Oh. Itu semua atas perundingan. Mm So it's either korang push that film uh, further supaya korang boleh dapat uh, bonus ke okay. kan daripada production ke apa ke it's oh you can become the executive producer right. so maybe you you are the shareholder lah some, I see sembang pasal sempakat bonus biasa <laughs> <laughs> tadi okay, <sorry>. ah. so <laughs> itu semua uh, berbalik kepada macam mana rundingan kita dengan pihak produksi mm. so ah. setiap pelakon ni dia punya rundingan dengan pihak produksi berbeza-beza mm. a ah. ah. Kau pernah tak macam dalam sepanjang, okay ni luas sikit daripada polisi vote 3, mm. uh, kau ada, let's say lah, kau ada job untuk satu filem ni. Tengah mm -hmm. berlakon-belakon, kali producer ataupun director cakap, alamak, aku rasa kau tak kena dengan dengan watak ni, aku tukar mm. orang lain. Kau pernah uh, rasa gitu tak? So far tak pernah lagi. Hmm. Tak pernah hmm. eh? Tak pernah lagi. Syazie oh, mm. kot. Ayah. Gila pun Mana lah tahu, <laughs> <Manalah> <laughs> tahu. Nah, tahu. So Tapi, Allah, Tak adalah lah Mana lah tahu Tak lah tahu Tapi insyaAllah tak ada lah tak, tak akan terjadi lagi nah, Kita nah, doakan yang terbaik untuk nah, insya kau InsyaAllah kan. insya Alright hmm, So insya kita masih lagi Sebab of course uh, Sekarang ni masih uh, Campaign uh, Tentang polisi vote 3 Hmm. Uh, yang mana kau habis kau punya shoot in 2019 before covid betul waktu Ui. tu kau dah bikin badan dah cantik, -cantik lepas tu kena covid pula betul hmm. badan naik Yo. lepas 90 kilo. tu 90 kilo <laughs> 90 kilo, kilo. Ah. ok hmm. ni uh, yelah biasalah soalan klise lah hmm. cabaran berlakon <laughs> <laughs> dalam Police world 3 ok sebab Police world 1 uh, orang kata dia macam uh, very Siapa kata? Uh, <laughs> orang kata kira <laughs> youtuber YouTuber media-media lah dia cakap. Dia more tu very funny, comedy, action. Lepas tu bila Police Clover 2, hmm. dia dah dark. Mm -hmm. ha, oh, dia yeah. dah dark macam mana DC filemnya. Mm -hmm. lah. Okay, lepas tu Clover 3 pula macam mana? Adakah dia kurang ni combination of dark humor and plus a bit of comedy action macam mana? Okey. So the first one dia punya dia punya dia punya cabaran tu ha. definitely it's a new uh, brand eh, mm -hmm. coming out. So kita nak memperkenalkan karakter, ah. nak supaya penonton-penonton invest, orang punya heart to the to the main cast atau mm. semua. So itu cabaran yang berbeza. Right. Cabaran yang kedua mungkin dia lebih kepada, okay macam mana kita dah tahu dah orang dah invest, orang dah, dah ada hati kepada dua dua main karakter mm. ni, orang mm. dah kasih sayang macam mana kita nak robek hati orang ni mm. supaya orang takut uh, dengan keselamatan orang. So that's when kita go something yang lebih dark, lebih besar, lebih mm lebih ganas kan mm. uh, and uh, itu pun salah satu cara mungkin kita nak tap a uh, different market different apa orang kata uh, penonton macam yeah. tak konsisten dah eh, punya konsep itu kenapa macam ada dark suddenly for evo 2 then one is different because kita ada kita ada pelbagai jenis penonton ada penonton yang suka yang light relax hmm, ada yeah. ada penonton yang suka jenis oh, lagi detail lebih yeah. dark lebih heavy, heavy you yeah. know so kita nak tap Uh, so basically apa yang kita nampak daripada kedua-dua belah belah uh, filem ni satu mm. dengan dua ni dua-dua mm. ada orang punya pengikut sendiri mm, dan I pengikut orang ni sangat besar. That's when you get polisivo 3 where you can have both of the the vibes daripada polisivo 1 polisivo 2 jadikan satu filem polisivo 3 yeah. then I think it's almost perfect. It's right. just, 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 film yang sempurna. And Terusan Pursi Vertiga bila aku tengok it's like dia dah kejar Hollywood standard bro because why? Kau dah tengok eh? Ya, dia punya stun dia oh. punya action pack dia yeah. punya bombings dia punya shooting semua bro totally real bro. Nanti jap, nanti jap. Ah, uh, apa dia, apa dia? <laughs> yes, <laughs> man. Yes, man. Yes, man. Pasal <laughs> dia tengok Pasal dia kata dia tengok Pasal dia kata dia tengok So <laughs> kita bagi dia thumbs up Alright <laughs> yeah, <man>. thanks <laughs> yeah, brother okay. And the shots Angle shots It's not easy bro Trust me Korang hmm, punya crew okay. Pakai Mak Sally ke apa ni Ah oh uh, tak, tak ada kan? tak ada semua lokal. Semua so luk kan kita lokal-lokal. <laughs> ramai yang power. ramai, yang power. Oh ramai kan. yang power cuma peluang tu Diorang tak dapat. Ah uh, macam dia balik pada dia lah <laughs> Ah macam <laughs> ma macam apa Razi eh? Ha, ah <laughs> Ah Razi ah, se sendiri pun kita nampak kita tahu dia ni dia ni boleh pergi jauh ni tapi oh dia orang. Ah, lah. Dia mana lagi? Ah umur dah berapa dah. Macam mana nak berlakon? Even Sam punya filem pun insyaallah akan keluar pada bulan 10 nanti tajuk dia La Luna. The director is from Singapore. Oh, yeah. Yeah. And he is good hmm. Ah, Tapi tu nanti kita bincang lebih lanjut lah Nanti datang balik kita lah So sekarang kita cerita pasal polisi vote kan ah, yeah, yeah. Yeah. Orang, cakap, orang ah. kita memang ramai yang power hmm. ah. So kita kena betul-betul select Yang mana yang betul-betul power So hmm. that's why Kita ada pelbagai jenis director Pasal setiap director ni Dia ada touch orang yang sangat-sangat lain macam Kau pernah gaduh dengan director? Macam aku tak nak macam gini ya. Aku nak sikit macam gini Argument ah, bukan gaduh-gaduh hmm. Dia kena ada argument Right dia tak boleh simply yang macam director minta ikut director minta ikut hmm, because masing-masing ada ideologi masing-masing masing-masing ada ada pemahaman masing-masing tentang hmm. uh, cerita tu hmm. so even with actors pun kita kena ada disagreement mana yang kita rasa macam eh, hey, shouldn't be like this dia supposedly dia kena macam gini macam hmm. gini what, what, what do you think hmm. what, what do you think kan so bila masing-masing uh, campak dia orang punya dia orang punya uh, two sense yang kita, dan from there kita je. akan cari satu titik apa? penyelesaian penyelesaian eh? wah ah then uh, kita proceed dengan itulah mm -hmm. so that's why kadang, kadang bila director minta satu benda yang kita tak faham ke apa motivation dia right. why do you have to do that then mm. kita kena start lagilah mm. ah kan tak adalah lagiu kena sampai bertumbuk betul, -betul apa lah, tidaklah maksudnya tanyalah kenapa kau nak kuat macam tu uh -huh. kenapa dia kena jadi macam tu kenapa Ooh. dia tak macam ni macam ni macam ni mm. until kita dapat jawapan yang betul-betul kita rasa solid no questions, okay proceed Nice. Nice. Untuk sequel macam ni Like uh, Polis Ibu 3 Adakah perlu penonton Yang belum menyaksikan Polis Ibu 1 dan 2 Harus tonton dulu Ken, uh, Tak perlu Sebenarnya tak perlu Korang okay. oh. boleh terus jump To Polis Ibu 3, 3. Tak oh. ada masalah But as, as as long as you know Who is this two dude yeah? hmm. uh, So it's it's enough Korang boleh tengok Dia tak adalah kesinambungan Kesinambungan hmm. Hmm. It's just some some new Apa orang kata Chapter lah hmm. <laughs> kan Dalam dalam life diorang ni So boleh je tengok boleh je tengok dan orang kena tengok. Sam selalu push orang eh untuk pergi tengok kat panggung wayang mm. because korang akan rasa perbezaan between tengok di panggung wayang mm. dan juga dekat rumah. Mm. Because the vibe in the cinema buat korang akan lagi puas. Ui, selalunya filem-filem Malaysia, filem-filem lah eh, mm. selalunya dua orang orang uh, orang uh, uh, set orang punya sound ah uh, this 7.1 lah apa, atmos lah apa ni mm. semua ni. Berdasarkan kepada panggung wayang So that's why bila kita dengar kat panggung wayang kita tengok kat panggung wayang kita punya vibe jadi lain mm. berbeza mm. bila masuk dekat dalam TV mm. dia stereo yeah. orang rasa flat Ui oh. apa <laughs> ah, am tak that's oh, why yeah. Sam selalu push kalau filem tengok kat panggung lagi macam bapak-bapak pelaka dalam dalam filem ni banyak juga dia punya komedi yes. Kelakar yeah. apa yeah. semua bila korang duduk dalam panggung wayang Korang dengar semua orang gelak yeah. Korang punya feel nak gelak pun lagi pecah lagi-lagi hmm. oh, lagi, lagi, lagi gempak mm -mm. yeah, So yeah. that's why Kalau yang mana belum tengok tu you Go to the cinema uh, Experience in the cinema Then kalau korang rasa One day dia keluar TV ke apa Korang tengok balik Then you will know right. Korang akan tahu perbezaan dia Baik right. Okay satu lagi hmm. Cap ni mana nak beli? <laughs> <laughs> uh, Cap ni oh, pun much ada Cap ni, ni dia, much. dia, dia, dia jual dekat dekat uh, Panggung wayang Certain panggung wayang okay. uh, uh. Kita orang pun tak dapat Tapi uh. kita orang punya fan One of my fan uh. dia, dia bagi Mm. Dia bagi, and then dia sendiri bagi okay. So until today I pakai lah Sam, uh, nak tanya pasal ah uh, engkau uh, punya uh, partner engkau mm. dalam polisi Vote which is Zizan Razak mm. dia mm. tak dapat datang ah kan. Uh -huh. Masa datang dia tak suka kita ke macam mana Tak tak lah dia ada kerja lain Dia sure, sure. ni sibuk sikit. Okay. So Zizan <laughs> Zizan kita tahu dia start as a comedian. Mm. And uh, yelah uh, daripada mara lawak dan dah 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 sekarang dia dah berlakon. Bagi kau lah Zizan ni lakonan dia macam mana from 1 to 5 bagi kau dia punya rate dia as a pelakon dan macam mana dia boleh develop eh as a I don't know a, a, a good a pelakon lah Okay so orang pelawak eh kadang-kadang hmm. bila dia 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 perform, bila hmm. dia tunjuk kat atas stage, dia punya lawak apa semua, basic of acting mesti dia dah ada dah. Okay. Mesti mesti dia dah ada dah. Tetapi format di dalam uh, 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 stage show ha. dengan format dalam filem ataupun dalam Uh, screen ah, adalah okay. berbeza. Okay. So Zizan ni bila dia dia jadi dia dia comedian masa kita kenal dia dekat maj maj raja Lawak lah, apalah. Ah. Dia dah ada dah dalam diri dia oh. as as actor. Hmm. Hmm. Tapi dia dapat uh, peluang dan juga dia ambil peluang untuk belajar format filem hmm. dan sekarang ni I anggap dia adalah one of the versatile actor. Oh. Hmm. Dia boleh buat kelakar, dia boleh berlakon yeah. Serius dia boleh dia ni dia punya range dah makin besar. Ah hmm, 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 hmm. uh, so actors ni sebenarnya kita nak tahu actors tu bagus ke tidak ke apa ke hmm. uh, penyampaian dalam lakonan tu dia hmm. very subjektif setiap orang ada cara penyampaian yang berbeza hmm. tetapi range seorang pelakon tu hmm. yang menggambarkan pelakon tu bagus ataupun tidak dia boleh pergi daripada komedi daripada serius ke ke uh, thriller apa semua semua dia boleh masuk itu satu hmm. range yang besar hmm. dan benda tu ada pada Zizan Razak. Right. Ulasan berkenaan dengan lakonan um, Syarnas pula macam mana? Ya yeah, ah. okey. Mamu ni, hmm. kita panggil dia Mamu eh, Syahnaz ni. Si, uh, dia, dia memang dah, dah ada vibe yang, yang... Bad boy. Bad boy vibe. Yes. Okay. So, bila dimasukkan pula di dalam hmm. satu naskah, With. yang bagi Sam memang setiap naskah selalunya villain dia orang mempower, hmm. Pauli Yes. Kalau you, you know, Pauli Zivo 1, Pauli 2, all these villains eh, hmm. they want best actor. Mm hmm Ui. best supporting actor mm -hmm. because watak dia orang sangat-sangat kuat. Mm. So bila Mamu ni best bad boy yang kita selalu nampak dekat luar macam seolah-olah bad boy ditampalkan pula dekat dekat uh, Ui. watak Ui. villain Jahari. Mm -hmm. Police Evo 3 yang mm. selalu kita fokus pada villain yang yang kuat, mm. yeah. dia jadi sangat outstanding. Yeah. Dia jadi extraordinary. Yeah. Mm. So one of the pulling factors yang saya nampak dalam Police Evo ni is actually the villains. So, salah satu uh, contribution yang sangat besar juga bagi Sam sampai collection film Polisivo 3 ni sampai mencecah 40 juta sampai mm. uh, 12 hari mm. adalah because of the villain. Juga. Oi, Huy. villain uh, main peranan eh. Of sangat course. main peranan. Okay, yeah. you have to remember eh. Yeah. Kita as an actor, kita kita as the main lah eh. Yeah. Orang dah invest macam Sam cakap tadi tu. Orang mm. dah invest kasih sayang. So, apa-apa yeah. hal diorang nak this, this hero ni selamat. Mm. Kalau villain tak cukup kuat untuk mm. bagi perasaan yang takut Yes. terhadap kesehatan uh, situation the the main two character hmm. Perasaan tu tak ada Takut tu tak ada lah yeah, ah, yeah, Maksudnya yeah. orang akan rasa macam Alah villain ni kacang je Hantar aku pun aku boleh apa. Tapi yeah, yeah. villain oh, oh. ni mengerikan menakutkan <laughs> buatkan orang takut untuk the main character. Yeah. Nampak Tuh. macam psycho tau bro, mampu act. Dah macam psycho benda dia. Yeah. Dia nangis bro. Dia yeah. Villain kalau nangis bro, maknanya dia ni mesti gila babi. Dia <laughs> yeah, because dia <laughs> punya ah. character motivation, ah. bro, orang tahu kenapa dia jadi macam tu dan orang rasa untuk dia. Ah, hmm. So hmm. itu yang Shanaz dah bawa, dah buat buatkan orang invest tanpa disedari ya mm, eh, yeah. dia nak dua dua penonton nak dua karakter main karakter ni selamat but uh. at the same time dia ada perasaan yang kesian uh. perasaan yang mm. macam kau ni bukan jahat sebenarnya ni. Yeah, ya, ya. Situasi yeah, yeah. buatkan kau jadi macam gini I feel yeah, for you yeah, yeah, So yeah. people Feel for him Right okay. So dalam cerita Polisi Tiga Siapa mati? Eh tak Tengok lah kau bayar Eh okay, nak tanya sekarang Sebab dia dah, uh, so dah Kasih ulasan dua pelakon uh, Tapi uh. selalunya Kata tu the perfectionist punya artist kan hmm. dia akan kritikal dengan diri dia sendiri juga hmm. ulasan tentang your performance bagaimana you berpuas hati bila you tengok balik <laughs> atau <you laughs> macam fikir actually aku boleh kasih lagi 5% oh lah. yeah. <laughs> tanya pula pensasar betul I, itu ada dalam diri dia oh. that's why kalau daripada dulu kebanyakan hmm. filem yang mana keluar sinema ke apa Kalau dreamia hmm. gala ke apa yeah. kan once orang nak pasang nak nak tutup lampu je yeah. I akan start keluar eh kalau pasal pasal Aku akan kritik kerja aku gila-gila sampai aku balik pun aku down sendiri pasal aku ni kritik. Uh, Kau betul. Uh, lah. uh, eh, uh, that is me. Selalu ah. You, yeah, selalu. Silang. Selalu until one day I realize that aku tak boleh carry on macam ni. Hmm. I have to watch my work so I can improve. Ya, yeah, biasa. Hmm. Ah, so memang itu ada dalam diri. Oh. Dia akan start kritik diri dia sendiri. Hmm. Of course, bila benda dah siap, benda hmm. dah depan mata, of course banyak benda yang kita rasa macam okay, this part aku patut macam ini. This part hmm. aku patut macam ni. No, hmm. no, no, aku patut lagi give like 10% up lagi energy oh, yeah, yeah. you know, benda macam itu Memang banyak, memang banyak. Ini kau macam Johnny Depp lah, eh? ah? Sebab <laughs> Johnny Depp pun, <laughs> dia, dia tak akan tengok balik dia punya eh. film because of yeah, yeah. this issue. Lah. Dia ah. akan stress, dia akan gila babi ah. Dia akan ah. stress sendirilah. Betul, stress, stress. Okay, so Okay, bila kau cakap tadi dalam 12 hari kau dapat... I mean, this film dapat capai 40 million dan sebagainya. Hmm. Adakah demografik uh, orang Malaysia uh, dah berubah? Sebab dulu, hmm. selalu yang meletup adalah cerita antu. Cerita hmm. jiwang, cerita gangster. Hmm. Yeah. So, now adakah dah mula berubah demografik uh, minat penonton Malaysia ke? Macam mana eh, sekarang ni? Tak ada. Minat penonton Malaysia ni, penonton ni tak kisah apa genre pun sebenarnya. Tapi hmm. kalau film tu bagus, orang akan support. InsyaAllah orang akan support. Hmm. So... Ketika zaman era filem Malaysia baru nak daripada dulu nak collect 2 juta pun susah sekarang mm. dah start naik 4 juta, naik 7 juta, mm. 10 mm. juta, 12 juta. You know benda-benda macam itu. Dulu selalu sangat producer invest filem yang macam drama TV. Oh. So bila dah terlalu banyak sangat orang dah jadi uh, muak. Orang mm. kata alah macam gini aku tunggu tengok kat TV je lah. Apa yeah. tengok tu. But yeah. until Uh, some producers dah start macam no if you want to go, uh, do good films you have to really invest you have to mm. put your money in mm. uh, production value Kena start naik right. so i rasa one of the production yang uh, naikkan this benchmark is actually polisibuh satu mm. right. so daripada situ orang nampak oh iyalah dia orang keluar kat dong invest duit yang besar sikit mm. but the return is big Yeah. Hmm, so from hmm. there Orang akan start invest So sekarang ni That's why dah nampak Orang start invest Dengan uh, duit yang banyak Untuk bikin film yang Setara antarabangsa hmm. Dan orang nampak benda tu Dan orang akan sokong So, so that, that's how I see it lah Yeah. Baik terima kasih Syahizi, Sam, Sudi Bersama-sama dengan kami semua Dalam Thank OK Let's so Go much bro no Apa kata Syahizi Kepada semua Penonton-penonton uh, OK Let's Go Yang belum lagi menyaksikan Polis Evo 3 Silakan okay, Kepada penonton-penonton Yang masih belum menyaksikan Polis Evo 3 Macam Sam cakap baru je tadi ah. Pergi tonton Dan tontonlah dekat panggung wayang Korang akan dapat experience Yang sangat-sangat berbeza Dan experience ni Korang tak dapat ulangi Setelah filem tu dah tak ada di panggung wayang lagi So yeah. pergi cepat-cepat okay, Baik ya. kita akan berehat seketika Bersama dengan teman-teman penaja kami Jurus lepas ini Jangan ke mana-mana Just my chair one two You're listening to so, OK Let's Go OK Let's Go Rapi number one Rapi one podcast in Singapore